Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla fa anta ya Allah taj'alal huzna sahla. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, marilah sama-sama kita membaca doa-doa perlindungan agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kita perlindungan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadhurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma 'afini fi badani, Allahumma 'afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma tahhir qalbi. Alhamdulillah, pada episod yang ke-55 ini kita ambil satu lagi keajaiban air. Cuma kali ini adalah keajaiban air laut. Sebagaimana yang telah kita membuat perbandingan antara 7 jenis air. Yang pertama palm water, yang kedua natural spring water, yang ketiga Mount Franklin water, dan yang keempat Fiji water ataupun artisan aquifer. Yang kelima adalah Evian, yang mana dia punya pH level adalah 7.8 alkaline, dan begitu juga disahkan oleh World Health Organization bahawa kita punya tap water ini adalah sihat untuk diminum. Namun kesemua air ini tidak dapat menandingi keajaiban air Zam-Zam ataupun Ma'u Zam-Zam yang telah disahkan atas dasar kajian secara saintifik bahawa air Zam-Zam mengandungi fluorida yang memiliki keupayaan membunuh kuman bakteria. Perbezaan antara air Zam-Zam dengan air perigi yang lain tidak dapat tolak bandingnya. Air Zam-Zam mempunyai kuantiti kalsium dan garam magnesium yang diperlukan oleh tubuh badan manusia. Tidak asing dan tidak dapat dinafikan bahawa jutaan jamaah haji dan begitu juga jamaah umrah telah melakukan dengan minum air Zam-Zam dan mereka sentiasa sihat sepanjang kehidupan mereka di bumi haram tadi. Begitu juga kajian menunjukkan kualiti air menurut Ibn Qayyim Al-Jauzi ada 10 macam, cuma kita akan ambil 5. Dikatakan air itu dikenali melalui warnanya. Kalau warnanya jernih, cantik, menunjukkan air itu adalah air yang sihat. Begitu juga yang kedua melalui baunya. Air yang baik tidak mempunyai bau dan baunya adalah menyenangkan. Air yang ketiga melalui rasanya. Air yang baik rasanya tawar dan agak manis sedikit seperti air sungai Nil dan Yusufrat. Yang keempat melalui berat jenis air itu apabila ditimbang. Yakni air yang baik adalah air yang ringan lagi lembut. Dan yang kelima, air yang baik itu dikenali daripada asal usulnya sumber air, mata air itu ataupun lokasinya yang berasal dari lokasi air yang mengalir ataupun pancaran seperti air sumur, air terjun dan air hujan. Maka insya-Allah pada minggu ini kita akan ambil satu lagi kehebatan air yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Baqarah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. Yang bermaksud sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi, silih bergantinya malam dan siang, dan kapal-kapal yang berlayar di lautan membawa apa yang berguna bagi manusia. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah bahawa alam ini semuanya menyaksikan keesaan dan ketauhidan Allah Subhanahu wa taala serta kerahmatannya.
dan Allah mencipta alam ini tak kira bumi ataupun lautan, semuanya untuk berkhidmat kepada manusia. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anbiya, wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun. Dan kami telah menjadikan daripada air setiap sesuatu yang hidup. Kami telah menciptakan dari air itu setiap sesuatu yang hidup, sama ada bagi manusia, tumbuh-tumbuhan dan begitu juga seluruh makhluknya yang berada di atas muka bumi. Satu ketika para sahabat ahli laut ataupun ahli pelayar bertanya kepada Nabi SAW berkaitan dengan air laut. Maka Nabi SAW menjawab, tahurun ma'uhu wa hillu maitatuh. Air laut adalah suci lagi menyucikan dan bangkainya adalah halal bagi kamu. Jadi itulah yang mana kehebatan air laut yang telah dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Di antara yang terdapat mineral-mineral dalam air laut itu adalah zat mineral alami, kandungan garam dan mineral yang terkandung dalam air laut. Selain mengandungi garam, rata-rata 35% air laut juga mengandungi berbagai 10 zat mineral alami yang sangat berguna bagi manusia. Beberapa kandungan mineral itu di antaranya adalah magnesium, potassium, kalsium sulfate, zat besi, boron, selenium, zinc dan sodium. Serta banyak lagi berbagai zat mineral ini sangat diperlukan oleh tubuh badan kita. Di antaranya adalah boron ataupun asam boron ataupun boron acid. Yang pertama sekali, kenapakah air laut memiliki khasiat? Terdapat 7 zat mineral. Yang pertama sekali sahabat-sahabatku khazanah Islam adalah magnesium. Magnesium sangat diperlukan oleh tubuh badan kita kerana magnesium ini digunakan sebagai katalisator. Lebih daripada 300 reaksi biokimia dalam tubuh badan kita, Masya Allah. Hampir 50% magnesium disimpan dalam tulang kita. Bahagian lainnya adalah sel-sel jaringan tubuh dan organ lain hanya sekitar 1% sahaja yang ada pada darah kita. Seterusnya yang kedua adalah potasium. Potasium adalah mineral ataupun kalsium, mineral terbanyak ketiga dalam tubuh badan kita. Mineral ini punya peranan penting untuk menjaga kesihatan tulang dan begitu juga gigi kita sebagaimana manfaat kalsium. Dan juga sangat bermanfaat dan berperanan dalam proses kontraksi ataupun relaksi untuk memberi ketenangan kepada otot-otot kita ataupun sendi-sendi kita dan pembekuan darah dan immune system. Iaitu sistem kekebalan tubuh. Jadi kekurangan potasium berakibat lemah bagi kesihatan kita. Maka itulah boleh terdapat pada air laut yang dikatakan potasium ataupun kalsium yang sangat diperlukan oleh tulang kita dan gigi-gigi kita. Seterusnya sahabat-sahabatku khazanah Islam. Yang ketiga, mineral yang ketiga adalah kalsium sulfate ataupun dikatakan sulfate kalsium. Merupakan garam yang ada pada air laut dan di lingkungan alam yang lain. Zat ini adalah senyawa dengan kalsium, sulfur dan oksigen. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, dalam bentuk yang paling murni memiliki rumus kimia CaS4 yang dikenal sebagai anhydrate ataupun bebas air, kalsium sulfate ataupun anhydrate mineral. Hal ini juga datang dalam bentuk hidros. Seterusnya sahabat-sahabatku khazanah Islam, kalsium sulfate ini adalah untuk kesihatan, terutama untuk metabolisme tubuh badan kita, yakni daya tahan
ataupun sistem tubuh badan kita, perhubungan antara saraf dan kerja gerakan jantung kita, Masya Allah. Begitulah kalau kita lihat Allah mencipta air laut. Di antaranya adalah the Dead Sea ataupun lautan mati. Terdapat 100 lebih bahan-bahan yang diperlukan oleh tubuh badan manusia. Mineral yang keempat adalah zat besi. Yang mana zat besi ini adalah nutrisi yang penting yang diperlukan bagi kegiatan tubuh badan kita setiap hari, termasuklah untuk melaksanakan fungsi dasar tubuh seperti pertumbuhan dan perkembangan. Ketahuilah, nutrisi ini digunakan untuk membantu metabolisme protein kita, maknanya sistem badan kita yang memerlukan protein, dan begitu juga mengeluarkan hemoglobin. Hemoglobin ini adalah satu substan yang akan dapat memberi sel darah merah. Dan begitu juga bukan ini sahaja, bahkan zat besi ini memberi kita energi atau tenaga, enzim, membawa oksigen dari paru-paru ke seluruh tubuh badan kita dan fungsi otot-otot kita, dan membuang karbon dioksida yang terdapat dalam tubuh badan kita. Jadi itulah yang dikatakan bahawa mineral zat besi ini dia dapat membantu hemoglobin ataupun suatu unsur yang mengandungi sel darah merah. Ketahuilah, mineral yang kelima yang terdapat pada air laut adalah boron. Boron ini digunakan untuk membangunkan tulang-tulang yang kuat ataupun dikatakan seperti kalsium, ataupun mengobati penyakit osteoartritis, orang yang mempunyai kereputan tulang. Jadi dengan dia sentiasa rendam air laut ataupun berenang di lautan, dia dapat membantu untuk membangunkan otot-ototnya dan meningkatkan tingkatan testosteron dan untuk meningkatkan keterampilan berfikir dan koordinasi otot-otot kita dalam tubuh badan. Asam boron ataupun boron acid, bentuk paling umum dari boron ini dalam Virginia untuk kaum wanita untuk mengobati infeksi ragi. Ada orang juga menggunakan asam boron ataupun boron acid pada kulit sebagai zat untuk mencegah infeksi ataupun orang ada eczema, kegatalan kulit, ataupun menggunakan untuk mencuci mata bagi orang yang ada masalah penyakit mata. Yang keenam, selenium. Mineral selenium ini ataupun selenium adalah mineral dan nutrisi penting untuk melawan penyakit kanser sebagaimana beberapa kajian telah membuktikan, dan begitu juga melawan penyakit jantung. Selenium adalah sinergi dengan vitamin E, yang bererti bahawa keduanya bekerja sama kuat untuk memberi tenaga kepada tubuh badan kita dan melawan penyakit kanser dan begitu juga serangan jantung. Kedua mineral ini adalah antioksidan kuat, membantu dan mencegah dan memperlambatkan penuaan, Masya Allah, dan pengerasan jaringan melalui oksidasi. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah mineral selenium ini penting untuk banyak fungsi tubuh dan dapat ditemukan di setiap sel tubuh badan kita. Lebih-lebih lagi pada kaum lelaki, setengahnya daripada selenium tubuh memberi penumpuan, konsentrasi dan dicuba, dan bahagian dari saluran sperma ataupun sekitaran kelenjar prostatnya sangat diperlukan. Jadi mudah-mudahan insya-Allah kita dapat mengambil manfaat daripada mineral selenium ini untuk kekuatan tubuh badan kita, khususnya bagi kaum lelaki. Begitulah keadaan sahabat-sahabatku khazanah Islam. Lautan luas terbentang, terdapat lebih daripada 10 mineral
Di antaranya tadi adalah selenium. Nah, yang ketujuh, sahabat-sahabatku khazanah Islam, mineral zinc. Jadi zinc dalam bahasa Melayu ataupun terjemahannya ialah zinc. Dan dalam ilmu kimia dilambangkan dengan Zn, merupakan mineral penting yang terdapat dalam semua sel tubuh badan makhluk hidup, termasuklah manusia. Lebih daripada 300 macam enzim di dalam tubuh manusia memerlukan zinc sebagai konfaktor ataupun kontraktor untuk menjamin optimasi fungsinya. Dan begitu juga selain daripada herba-herba lain yang terdapat zat zinc ini adalah halia dan kunyit yang mempunyai turmeric. Dan begitulah keadaan meresapkan 7 jenis zat mineral yang terdapat pada tubuh badan kita. Sebagaimana yang dikatakan oleh Ibn Qayyim Al-Jauzi, tubuh badan kita memerlukan 7 zat mineral ini. Salah satu manfaat terbesar yang terdapat pada air laut adalah kemampuannya untuk menyembuhkan penyakit ataupun iritasi, kegatalan ataupun eczema. Mulai daripada peradangan, inflammation, eczema, termasuklah luka ringan kerana kandungan garam dan potasium klorid yang terdapat pada air laut. Saya masih teringat lagi ketika anak-anak kecil. Setelah kami berkhatan, kami digalakkan supaya pergi merendam ataupun digalakkan rendam dalam air laut. Dan alhamdulillah tak sampai 3 hari kering. Maknanya bekas khatan itu, dan kami alhamdulillah selepasnya boleh bermain, berlari dan bermain bola. Masya Allah. Begitulah keadaan manfaat berendam di air laut untuk kesihatan. Kadang-kadang kita terlepas pandang. Begitu juga datuk nenek moyang kita yang dulu tinggal di pesisir pantai ataupun mereka yang menjadi ahli nelayan. Kebanyakan mereka adalah sihat dan anak-anak cucu mereka juga adalah sihat kerana kegiatan mereka banyak di laut. Bagi anda yang suka mandi dan berendam dan berenang di air lautan, berikutnya manfaat yang boleh didapatkan dari kegiatan mandi ataupun berenang di air laut yang sering kita lakukan. Pertama, air laut memiliki sumber sama dengan sumber plasma darah manusia. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, penggunaan air laut sebagai ubat sudah mulai dikaji sejak 4 abad sebelum Masihi. Dan mereka-mereka yang tinggal di daerah Mesopotamia dan mereka yang tinggal di daerah persisiran pantai. Air laut memiliki 84 elemen vital utama yang juga ditemukan dalam tubuh badan manusia. Termasuklah di antaranya adalah vitamin, garam mineral dan amino acid ataupun dikatakan asam amino. Seterusnya, cara bagaimana untuk kita mendapatkan manfaat daripada air laut ini, kita kalau seminggu sekali dapat pergi berkelah, berenang mandi laut dan berendam di air laut adalah cara yang paling baik untuk mendapatkan manfaat dan khasiatnya. Di antaranya tujuan berendam di air laut adalah untuk mengobati penyakit. Yang harus anda lakukan adalah dengan berendam pada air laut antara 30 hingga 45 minit. Itu pun bergantung kepada berat ringannya penyakit kita. Di antara waktu yang paling sesuai adalah di waktu pagi selepas syuruk antara 6.30, 7 hinggalah 7.30 pagi. Begitu juga pengalaman saya, ada beberapa teman-teman yang dikena ataupun terkena pengaruh gangguan jin dan syaitan. Cara mengobatnya setelah dilakukan ruqyah-ruqyah, mereka diminta supaya berendam di air laut setengah pusat untuk menghapuskan gangguan-gangguan rijzah syaitan ataupun gangguan-gangguan syaitan. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, air laut memiliki manfaat bagi kesihatan kulit kita. Itulah sebabnya tempat-tempat spa, kalau kita lihat tempat-tempat spa banyak menggunakan garam laut
ataupun sea salt yang diambil pada asalnya daripada lautan mati ataupun the Dead Sea. Garam pada air laut membantu melepaskan racun, kuman-kuman pada kulit dan berfungsi sebagai pengelupas alami yang melepaskan sel-sel kulit mati setelah merangsang pertumbuhan sel-sel baru. Masya Allah. Begitu juga air laut mengandungi banyak mineral terutama magnesium, potasium yang membantu meningkatkan kelembapan permukaan kulit kita sehinggalah tampak segar dan bercahaya. Masya Allah. Kita lihat di kalangan mereka yang sering beraktiviti ataupun beraktiviti di pantai, yang mana ada yang berenang, ada yang juga duduk-duduk di di tepi pantai untuk mendapat manfaat daripada mineral yang begitu banyak pada air laut. Begitu juga the Dead Sea ataupun lautan, dikatakan laut mati, telah banyak memberi khasiat kepada manusia, tak kira antara yang timur ataupun yang barat, agar mereka dapat mengambil mineral-mineral garam yang sangat baik. Sebab itu di kalangan mereka yang melakukan rawatan kecantikan spa, banyak yang telah mengambil manfaat daripada garam lautan mati. Namun mereka tidak tahu apakah sejarah lautan mati itu adalah kerana kaum Nabi Lut disumpah, dimurkai oleh Allah kerana melakukan hubungan jenis sesama lelaki, maka mereka ini dilaknat dan dihancurkan kampungnya, dan begitu juga negerinya ditunggang balikkan sehingga akhirnya telah melahirkan yang dikatakan lautan mati. Tidak ada satu pun tumbuh-tumbuhan ataupun kehidupan laut yang boleh hidup di dalam lautan mati, sebab itu dikatakan the Dead Sea. Antara lain garam-garam yang terdapat pada Dead Sea ataupun lautan mati, ia dapat melancarkan the blood circulation, peredaran darah, dan memperkuatkan otot jantung. Begitu juga mereka yang mengalami masalah sakit kaki, arthritis. Mereka digalakkan supaya merendam dengan air panas dan taruh satu sudu besar garam laut mati. Yang ketiga, melenturkan dan melunakkan otot-otot muscle sehingga tubuh terasa segar dan nyaman. Yang keempat, sahabat-sahabatku khazanah Islam, bagi mereka yang mempunyai masalah pernafasan semput dan sebagainya, digalakkan untuk berenang di lautan mati ataupun the Dead Sea ataupun rendam badan setengah pusat. Yang keenam, meningkatkan produksi sel darah merah ataupun dinamakan hemoglobin. Yang ketujuh, menstabilkan tekanan darah. Dan yang ke-8, mengimbangi keasaman ataupun asid yang terdapat pada darah. Masya Allah. Mudah-mudahan kita dapat berusaha mengambil manfaat dan sekali-kali kita dapat menggalakkan ahli keluarga kita kalau sekiranya dalam keadaan aman ketika pandemik COVID-19 ini, sekiranya keadaan aman, kita membawa keluarga kita untuk berkelah di tepi laut sambil merendam badan kita dan bermandi-manda agar segala mineral-mineral ciptaan Allah yang terdapat pada air laut itu dapat kita manfaat dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah di antara beberapa mineral yang terdapat pada air laut, di antaranya potasium, selenium, mineral zinc, dan begitu juga boron dan zat besi serta kalsium sulfate dan potasium. Mudah-mudahan insya-Allah kita dapat mengambil manfaat daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dapat mengambil manfaatnya dan bertemu sekali lagi pada episod yang akan datang, episod 56 insya-Allah taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr
illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Semoga bertemu lagi insya-Allah taala.